Kesian rambut bercapok. Have a good week. Have a good day. Have a good weekend. Razman Razmi. Waalaikumsalam budak kebun. Fik Razak. Kashiful. Mishaza. Hi Yohana. Shuwandi. What's the time now? It's 11:13. Sarapan apa hari ni? Coffee and nuggets. Benda paling senang. I dah lama tak live, right? I harap belum terlambat untuk I ucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha to all of you. Tidak berkesempatan untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha to you guys, because Hari Raya tu suami Kak Mish kerja. So pagi hantar dia, tengah malam ambil dia. Lepas tu hari raya kan, video call sana, video call sini. Macam pergi beraya tapi aku sibuk video call semua orang. So selamat hari raya Aidil Adha yang terlambat untuk kawan-kawan Kak Mish kat Instagram, okay? Adakah yang curi-curi balik kampung juga? Ada ke tak ada? Orang kata people suka minum kopi, orang-orang pandai. Tak pandai jugalah kakak pun. Aduh. Hai Bono, itu teman saya dari Indonesia. Indonesia pula, Indonesia. Aduh, Malaysianya pekat sekali. Semua nak jadi ya. Bagaimana sambutan Aidil Adha di Indonesia? Masih meriah ke? Boleh keluar ke? Boleh korban ke? Boleh ke? Saya kerja raya pun tak lagi mana. Ya, kita semua stuck kat sini. Attend queues. Saya stuck kat KL ni, tak boleh balik Terengganu. Sama Kak Mish juga. Sedara mara di Kelantan video call saja sepanjang hari hari raya tu. Hai Dato' Azril. So sekali lagi, okay, selamat Hari Raya Aidil Adha yang terlambat dari kami. So how's your Aidil Adha? Idul Adha sepi, boleh korban tapi tak boleh banyak orang. Ya, di sini juga, tapi kat sini tak boleh, certain place only. Maknanya bukan semua daerah bisa ngerjain korban. Ada certain place only. Loh, nak cakap indah, patut cakap orang putih. Hanya di setengah, ya ke? Hanya di setengah area. Di setengah-setengah area je boleh buat korban. Kak Misha dah tak tinggal Kelantan lagi. Tidak, adik Maulid Ridwan official. Kakak telah bermastautin di Selangor untuk tempoh yang agak lama. Kemudian berpindah ke Kuala Lumpur. Saya di Selangor lama tapi di Kuala Lumpur ni 7 years. Pindah di Kuala Lumpur. Hai Kak Misha, hari ni first dose vaksin, doakan saya. Alah, don't worry, jangan lupa, okay? Kita dah dapat arahan, katanya boleh buat recording hanya di beberapa titik area. Yes! Terima kasih Bono, memudahkan saya nak bicara dengan kamu. Apa tadi akak cakap? Oh, yeah. So, adik-adik yang pergi vaksin, okay, sekarang kerajaan dah keluarkan that you actually can record the process untuk you simpan, and then kena tengok syringe tu masuk ke tidak ubat, ya? Yeah? Lepas tu bagi dia tunjuk berapa ml, supaya tidak ada keraguan pada diri adik-adik
Tak adalah balik rasa macam kawan dapat cucuk angin, saya cukup tak tadi? Oh no, tak sempat tengok berapa ml semua-semua tu. We don't want that to happen, okay? So before anything can happen, adik kena check dengan doktor tu. Boleh saya tengok berapa ml yang akan disuntik ke bahu saya ni? Lepas tu, tengok masuk semua ke tak. Lepas tu tunjuk pula jarum tu yang dah habis tu, syringe yang dah habis tu, tengok. Kosong. Okay, bye-bye. Balik boleh tidur dah. So tak adalah kau balik termenung-menung, kawan cucuk angin. Kau pun macam, angin ke tak tadi? Angin ke tak? Dah lah tak boleh record. Angin ke tak? Angin ke air kosong ke apa ke? No more. Okay? If you go to the PPV untuk dapatkan vaksin, makanya boleh minta semua tu. Okay? SOP dah sekarang. Ditetapkan yang you kena tengok ubat tu masuk semua, kena tengok berapa ml. Kalau AstraZeneca 0.5 ml, for Sinovac lepas tu ataupun Pfizer mereka 0.3. Kakak hafal. Kakak nak bagi information, kakak ambil tahu. Jadi tengok ya, adik-adik ya. Jadi tak adalah kau balik kau noya. Tadi cucuk, ada ke tak ada ubat? Simptom tak ada. Angin ke? Takkan nak cucuk lagi sekali? Tidak mungkin kan? Jadi, supaya kita menjaga kita, kita kena buat checklist macam tu. Okay? Checklist yang akak sebut tadi lah. Tak payahlah ulang banyak kali. Okay, mari kita baca apa soalan-soalan adik. I cuba buat scene jap lagi kat PPV agak viral. Jangan Reza. No. You sedia ada hot. You don't need this viral thing, you know? Betul, kita tengok. Kalau saya selfie dengan video handphone, biar saya tahu. Harus tengok biar tidak panik. Ya, benar. Bono, betul. Di sini protokolnya baru dibenarkan untuk sebab certain place ada boleh record, certain place kata tak boleh record. So now seluruh Malaysia boleh record dan diri sendiri pun untuk ketenangan jiwa. kena check syringe tu macam tu. Kak Mish, describe benda yang buat Kak Mish rindu Kelantan. Nasi kawok. Apa yang Kelantan? Nasi kelabu kambing lini. Luni ke lini? Tak. Okay. Nasi kawok. Nasi kelabu lini kambing. Nasi kelabu. Nasi kelabu kambing bakar lini. Yang ketiga, my parents. Uncle saya satu family kena COVID. Kena dari orang yang dari KL merentas pergi Kelantan. Roger. Anak 4 tahun pun kena. Itulah rentas. Cannot rentas, you know. Kak Mish dah vaksin ke? Dah. Alhamdulillah. Comel baju Kak Mish. Terima kasih. Ini baju anak buah. Aku curi. Baju anak Kak Mimi. Nanti Susan order kuih apa tu? Kita nak tahu sikit. Nak menyebut. Kat Sunway Pyramid Convention Center PPV memang tak boleh ambil gambar dan video. Eddie Fatih Sabri. Okay, kalau tak boleh record, adik lah kena buat check semua. Tengok berapa ml. Tengok jarum tu, biar semua masuk ubat-ubatnya. Okay, settle. Hi Mirna Yas, is it? Saya second dose AZ. Tak ada side effect sangat, cuma sakit dekat tempat cucuk. Yeay, I hope I pun macam gitu. Best kan tak ada symptoms? I masa first dose, tak ada symptoms. Tapi
Tapi my husband ada, my kakak pun ada. Apa aktiviti time PKP ni Kak Mish? Kak Mish baru-baru ni ada kerja, alhamdulillah dapat bekerja. Baru malam tadi habis Kak Mish record jap eh. Sama. 4 buah lagu dalam dekat rumah. I record 4 buah lagu dalam rumah ni untuk satu acara. Nanti Kak Mish akan beritahu. Okay? Kiranya macam concert from home gitulah. So I just I record. I kiranya kena buat macam gitu dah lah kan, sebab tak boleh keluar kan. Those glasses look very good. Looks very good on you. Dinesh Kumar 87. Thank you. Sekarang Misha buat bisnes apa? Tak ada Maulid. Waalaikumsalam Ayidas Real. Ayidas Real. Masa saya masuk cubicle vaccine tu, memang mereka dah tarik ubat tu. Mereka dah tarik. Tarik what? Tarik to put in the syringe, you mean? It is because one bottle of the vaccine, they can share about a few people like that. Terpecik-pecik ayu nak cerita pasal vaccine. One bottle, not for you only. One bottle, they need to take it out, put in one syringe for you. Tapi jumlahnya 0 point. Berapa tadi akak sebut? Jawab 0 point. 3. Salah. Adik ambil apa tadi? Pfizer. Pfizer 0.3. AstraZeneca 0.6. Salah, salah. Maknanya you tak pay attention masa I mengajar tadi. Main je. 0.5. Ish. Okay. Kak Mish dapat vaksin apa? Kak Mish dapat vaksin AstraZeneca. Kak Mish dapat vaksin gara-gara, you ingat tak? Medan peperangan jari tu. Ah, AstraZeneca. Ui, nasi kerabu. Sebelum PKP saya tolong niaga jual nasi goreng kawah, mi kawah, bihun kawah, kuetiau kawah, segala kawah lah. Toke, ore, Kelantan. Nasi kerabu, nasi dagang, laksa pun ada. Wah, ya Allah. Apa tu information tu? Apa tu? That's so bad. You should send it. Masa nurse tu nak cucuk, dia tunjuk lah. Yes. So bila dia tarik ubat tu adik daripada botol tu, dia akan tunjuk berapa. 0.5 kan. Kalau AstraZeneca, kalau Sinovac dengan Pfizer 0.3. Okay. Lisa, kita baru vaksin. Lisa ke Lusa adik? Lusa kot kan. Berdebar pula tengah pregnant nombor 6. Allah, nikmatnya pregnant. Kak Mish on the way. Doakan Kak Mish juga. Okay. Kak Mish tengah berusaha ni. Konon lah berusaha sangat. Please lah one day live dengan Dayang ke, macam Tok T dengan live dengan Rosa tu. Ooh, insyaAllah, insyaAllah nanti akak cari Dayang Nova Izzah, sudi ke dia. Wow, concert from home. Yes, yes. So, itu untuk satu acara yang akan diberitahu kelak. Nanti akak bagi tahu. Bobo Shinta, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to Bobo, happy birthday to you. Bobo, you bertambah usia tetapi your appearance like reverse the age gitu. You look so much younger now. Congratulations, such a great effort. Kakak pun terinspirasi juga, nak jugalah jadi cantik macam Bobo. Bobo, happy birthday, okay? Semoga panjang umur, luas rezekinya, Tuhan berkati selalu, kesihatannya, Tuhan rahmati selalu. Semoga disayangi oleh semua orang yang di sekeliling awak lah. Okay? Di sekelilingmu ada ding-ding-ding-ding. Lagu lama rakaman baru ke Kak Mish ke lagu baru? Tak, bukan lagu baru. Lagu baru tak bolehlah record dari rumah tengok dinding akak ni. Lagu untuk show tu lah, which is beberapa lagu hits dan juga satu lagu berunsur ketuhanan. Bocor lah, tak nak lah, bocor lah macam ni.
Kak, saya geram je dengan akak dalam gerak khas. Akak tak dengar cakap Kak AB Abadi. Kan dah kena tangkap. Biarkan dia kena tangkap. Biasa dia tu. Kami siapa komen lagu tanpa rela from Bahia Nisa. Sedap ke lagi sedap? Lagi sedap lah dek. Saya tak nak cakap lain, just nak cakap dah. Saya minat gila kat Kak Mish. Dila 1980. Thank you. Miss Zuria. Salam Kak cantik. Waalaikumsalam. Misha sepenuh masa menyanyikan. Kalau tak ada show nyanyi, Misha kerja apa? Banyak kerja. Kat rumah ni banyak kerja. I seorang suri rumah tangga. Comelnya baju miau-miau. Thank you Rizda Benjamin. Kat SPCC tu memang dah ada seorang nurse tukang tarik ubat vaksin tu. Yes, yes. Dia orang akan tarik ubat vaksin tu. Ada setengah orang salah faham. Dia ingat sebotol tu untuk dia seorang. Lepas tu dia rasa macam keliru. Macam rasa macam, ya ke? Kenapa nak kena share-share? Ya adik, satu botol tu untuk beberapa orang. Kakak tak tahulah berapa. Tapi untuk beberapa orang lah. Bukan kau seorang. Ya? Kalau semua tu bubuh dekat badan kau seorang, kan jadi cerita lain pula. Okay? Lawa baju Kak Mi. Sushi Mushi. Sushi Mushi Kamichi. Ah, gitu projek. Projek cuci-cuci gitu. Kak Mish nak tanya, jadi ke projek duet dengan Abang Nakyu? InsyaAllah. I baru berbalik. Hari baru baik demam dari second dose. You ambil apa? Amalina 0708. You ambil vaksin apa? Mehdi Mutiara Damansara. Hello everyone. Have a good weekend. Para-pa-pa-pa. Kak Mish record nyanyi, tengok dinding pun merdu. Itulah Dr. Wan Syahira. Begitulah. Studio tak ada. Lepas tu bergaduh-gaduh aku semalam dengan adik-adik rempit yang merempit kat sini. Wang. Kan benda recording tu kan very sensitive kan. Dia sangat peka dengan bunyi-bunyian. Sudah aku diamkan Idris. Dah motor pula. Dah kereta exhaust besar pula nak lalu tepi rumah. Rumah kakak betul-betul tepi jalan ni adik. Jadi memang kadang-kadang tu cobaan dia, cobaan 1, 2, 3 sampai 10, 100 sekalipun work from home tu itulah dia, bunyi-bunyian. Sebab tu nasib baik tak ada ayam kan? Kan ada setengah cikgu-cikgu dia nak mengajar je, ayam dia sibuk kan? Ayam tak ada. Yang ada motor. Padahal semalam akak pilih timing macam untuk aman-aman damai gitu. Tapi tetap juga ada motor nak lalu weng-weng-weng-weng. Kena berhenti. Dan recording tu akak tak buat track-track pun. Akak jenis nyanyi sekali lalu je. Macam sekali lalu. Dah rosak. Dah tak tahu nak potong. Dah apa. Dah. Ha, macam tu. Nak sambung tu. Susah. Jadi kena buat sendiri semua. Letih. Bebel. Kak Mish beli kat mana baju miau-miau tu? Baju miau-miau ni adalah baju anak buah. Akak tengok dia pakai cute, akak ambil. Hi Kak Mish, I love your voice. I'm from Indonesia. Fee Christianti. Terima kasih. Terima kasih banget. Terima kasih banget kata dia. Kita 27 ni second dose AZ. Ooh, that's so soon man. Bobo, congratulations. You are so lucky. Beli kat mana baju tu? Tak, sekarang kenapa kau persoalkan baju ni? Kalau akak jual pre-love, ada orang nak beli. Pre-love. Kau pun curi anak buah punya. Siti Nur Sa'ira Tarudin. Hai Ira. Waalaikumsalam. Jerry Zakaria, Kak Mish dah vaksin ke? Jangan pilih-pilih. Okay, no. I tak pilih. I suka rela yang... You remember the battle that we had to go through? Yang AstraZeneca tu, yang aku ketuk-ketuk Selangor. Assalamualaikum Selangor, bukalah pintu gitu. Selangor tak layan. Tampal bekas telur kat dinding. Tak boleh, dia kena buat betul-betul studio ni. Kena nyanyi tengah malam kak. Tapi masalahnya Dr. Wan,
Kalau akak nyanyi tengah malam, suara akak crack. Agaknya sebab kita dah terbiasa tidur awal. Mula-mula PKP tidur lambat. Lepas tu lah lama macam, ni, this is not good. Nak TTC kena tidur awal, tidur yang quality. So Kak Mish dah tidur, dah atur tidur tu cantik. So bila ikonanya nak tunggulah dalam pukul 11 recording kan. Suara pula, suara mengantuk keluar Dr. Wan, cana. So, my mom is still feeling under the weather after her Sinovac vaccination 1 week ago. Maybe some positive shout out to her so that she doesn't worry too much. No, it's just the symptoms, okay? It's just the symptoms and everyone, bukanlah everyone, some of us might have the same effect, okay? But it's okay. The symptoms is common every time you are taking vaccine, okay? So you just have to comfort her, ask her what she wants. Maybe she feels like eating something, you go and get it, then she feel blessed lah, okay? My best wishes to your mom, Dinesh. Dinesh ni mesti cute sebab dia bimbang kat mak dia. Kak Mish, suara viral 2 dah nak start dah. Hey, you ke? Kalau aku tak, kalau aku baru tahu tu, kau rasa akulah jurinya? Tidaklah kan. Doakan saya jadi chef yang bagus dan berjaya ya Kak Mish. Baiklah, nama awak Irfan. Irfan Rosli. Semoga menjadi chef yang baik, menjalankan tanggungjawab dengan baik, beradaptasi dengan persekitaran dengan baik. You know, baik hanya bukan pada kerja sahaja, tetapi relationship you dengan boss, relationship you dengan all the workers, pekerja-pekerja semua, barulah dia jadi teamwork yang best, okay? Saya demam after first dose AZ vaccine, but sehari je, then okay. So, jangan takut. Yes, yes, yes. Ila Rusli, Kak Mish langsung tak ada symptoms. Tapi, ada yang kata jadi mengantuk, jadi lapar. Lapar tu memang sifat semula jadi akak. Tak payah vaksin pun aku lapar. Macam mana? Salam dari MacD Shell Ceras dan MacD Taman Konot. Awak lah yang suruh saya nyanyi. Kak nyanyi lagu baru tu kak. Terus kakak pun. Sayang tak pernah ku duga. Saya tunjuk sikit. Wow. What's this? Tunjuk. Siapa tahu. Sabasco. Kau ada. Bukan Tobesco yang baru biasa. Bukan Tobesco. Ini Sabah Mari. Sabah Mari. Kawan I bagi ni. Charlie bagi. Nyanyi malam suara akak crack. Otak akak yang crack ke otak akak yang crack? Oh, this is for Idris, not for me, sayang. Debra bagi Idris. You know, today my husband baik. Dia belanja lunch, so I tak payah cook. Menjawab kepada soalan adik Boboi Johari tadi, ya. Yeah? Sebenarnya akak tak payah tunggu nyanyi malam ke apa ke. Akak borak dengan adik je, adik Boboi, akak crack. Sebab adik crack. Saya tengah kelas berniaga. Nampak notification Kak Mish terus buka. Temankan saya kot. Doakan saya ya Kak. Azmina Azman. All the best for the business. Okay. Kalau dah pandai ajar Kak berniaga pula. Kak Mish belanja lagu Lilitan Asmara. Oh. Diri ini masih tercari-cari jawapan. Mengapa harus terjadi perpisahan pergolakan. Tak kuduga kini api cinta yang membarakan. Kedinginan, kehampaan tanpa dirimu.
Baju kita sama Kak Mish pagi ni? H&M. Betul. Ya betul. Tapi kakak bukan beli. Kakak curi yang anak buah punya. Kaira Arisa namanya. I love your song sampai bila and tanpa relaku. Saya mendengarkannya beberapa kali. Fik Kristianti. Oh, terima kasih. Ini yang dari Indo tadi ya? Terima kasih banget kerana suka lagu saya. Kalau boleh, ajak teman-teman lain juga ya dengar lagu Kak Misha ya. Sporting betul lah Kak Mish. Terima kasih. Sampai bila satu Kak Mish? Sampai bila harus ku bertanya firasat hatimu yang terus membisu. Segala dendamku kini telah menjadi bebanan jiwa saat kau mencari pengganti cinta. Faizal Abdul Halim, Kak Mish, semalam saya dah second dose. So far tak ada efek yang teruk-teruk pun macam first dose. Rasa nak ambil kali ketiga. Tiba. Engkau dah ketagih jarum ke adik? tapi kalau dekat German, Kak Mish baca what I read. Tak tahulah betul ke tak. Kadang berita kat internet ni bukan boleh pakai sangat. Mereka yang berada di sana dah ambil AstraZeneca. But they still ambil tambah lagi dengan Pfizer ke kalau tak silap. Itulah apa yang akak baca. Mana husband? Ada ni ha. Tengah prepare lunch. Food baru sampai. Pakai delivery. Jadi dia prepare lah dia nak makan. Dia buat sendiri food dia. Jangan sentuh. Kalau dia nak buat, dia buat sendiri. Kalau dia malas, kau buat. Kamish, I love your positivity. Hope can meet you one day. Tak di dunia, kita jumpa di syurga. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih Imanina Radia. Ajaklah husband live kejap. Kenapa awak sibuk husband saya? Biarlah dia. Kamish, dari tadi duk nyanyi lagu Sri Kandi Cintaku. Oh yang na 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 na. Kak Mish, saya down, kedai tak boleh buka. Bagi seri sikit. Hari ni payung lagu sampai bila Kak Mish? Tadi baru nyanyi Jimmer 3 times bite wash. Jimmer? I don't know. Sama dia, akak pun tak boleh buka kedai. Mikrofon akak dah bersawang dah, aku baru lap. Jadi kita sama, okay? Sama je, tak boleh buka kedai. Boleh tengok persembahan nyanyi dulu RTM bintang bintang Mish, bintang RTM. Misha masuk. Masa tu kita nama kita bukan Misha lagi masa tu. Aisyah Omar. Kak Mish nak bunga-bunga cinta boleh. Terdengar balik hari tu macam nak dengar live. Harith Fadila. Kembalilah kepadaku, selamilah jiwa ini yang terluka. Ikatan kita berdua, sayangilah diri ini. Belailah jiwa nan sepi kelayuan, dedaunan keguguran dahan nan kerapuhan. Bunga-bunga cinta layu di pusara. Macam mana jumpa kenal husband? Kenapa korang suka tanya pasal husband? Husband akak. Macam mana? Tak menarik lah cerita tu. Menarik, tak menarik untuk dikongsikan. Menarik untuk disimpan. Gitu. Jemer, how to baca your name? Jemer 3 time bite wash, is it? Apa adik nak record apa?
Hi Kamich, love you from your silent stalker. I'm Didi Aidit. Oh, why? Tiga kali jumpa Kak Mish, tiga kali peluk. Ah, rindu Kak Mish nyanyi live program TV. Ya, tak boleh berniaga sekarang, dek. Tak boleh keluar. Tak boleh. Nyanyi kat rumah. Aku semalam recording kat rumah. Assalamualaikum Kak Misha dari kecil. Waalaikumsalam. Dari kecil saya minat akak sampailah umur 25 tahun. Terima kasih. Naji ke? Naji Musa. Naji. NJ. NJ Musa Lehudin. Ada masuk kelas vokal? Ada. Tapi kadang-kadang kelaut juga menyanyi masuk kelas vokal pun. Bukan kadang-kadang, selalu pun. Berapa kali dah mengadu dekat Mat suruh Kak Mitch baca komen saya. Akhirnya, ah, so sweet. Oh, awak kawan Mat ke? Alah. Hari tu birthday Mat. Tahu tak? Eh, Kak Mitch, Melaka dah sunyi sepi. Kalau tidak terpaling busy Sabtu. Jam Sabtu Ahad. Hapuslah COVID. I really want to go to Melaka. I have a brother there. I have a cousin pun duduk kat sana. I want to meet my Imaji band member. I nak jumpa Amy Bong dengan family dia. Yang selalu duduk kin-kin salam kat Kak Mish. I rindu nak pergi Melaka. Jalan-jalan dekat Jonker. Jonker Walk eh, yang? Jonker Street. Jonker Walk. Jonker Street. Jonker Street, right? I pun tak ingat. The Bunga Cinta. Love Cik Noh. Happy birthday Cik Noh. Happy birthday Cik Noh. Happy birthday love Cik Noh. Happy birthday love Cik Noh. You nak lagu apa tadi? Lagu The Debu Cinta. Dia pandai-pandai tukar The Bunga Cinta pun boleh. Mendung berlabuh dan terbuku di hati sayu bertabur dan berlalu. Oh debu debunya pilu, pergilah bersama rinduku, tinggallah cintaku yang luka semula. Rico Rizki 26. Waalaikumsalam. Saya fans akak from Indonesia. Terima kasih banget. Itu je aku pandai cakap. Terima kasih banget kerana jadi fans saya. Terima kasih. Okay, bila ramai orang suka kita, kita pakai lipstick. Baru perasan muka pucat-pucat. Kering eh, bibir eh. Kering eh. Kak Misha Omar. Misha Omar dia panggil kita, ya wak. Kak Misha Omar asal Kelantan ke? Nur Hanis, betul. Kak Mish join apa dulu ya? I mean RTM program. Eddie Fatia Sabri. Fatisa Fati Sabri. Yes, pinta RTM. Akak ada debu cinta satu. Sudah, tadi baru lepas menyanyi. Kak Mish dah vaksin? Sudah vaksin. Tahu kak, saya call dia setiap tahun nyanyi untuk dia lambat cepat je. Saya satu sekolah dengan dia dulu. Saya minat Kak Mish. Ah, terima kasih. Nanti akak tanya dia. Okay. Tapi, Jemer, don't be sad. Okay. You, me, Mat. Most of us sekarang duduk rumah. Okay. It's kind of sad. It's kind of sad. Tapi, kalau itulah untuk kebaikan. Kalau itulah caranya Tuhan nak protect kita. Sekarang ni, apa yang kita perlu rasa bersyukur, apa yang perlu kita rasa bahagia adalah mempunyai kesihatan yang not affected. Yang tidak, apa tu? Melayu kata apa ya? Tidak boleh dipilihkan duit. Ya, kesihatan sekarang ni dalam keadaan yang sangat terdedah kepada risiko. Jadi, kalau kita sihat, kita dah cukup. Dah cukup bagus dah. Sebab kat luar tu, varian-varian banyak je mer.
Okay, jadi Kak Mish rasa kalau kita masih belum boleh keluar berniaga, Kak Mish pun tak boleh usung mic kuning tu ke Ulu Kilir. Jema pun tak boleh buka kedai. Kawan-kawan kita yang lain pun tak boleh buka kedai. Semua makeup artist pun tak boleh makeupkan orang. Tak boleh pergi buat kerja semua. Itu adalah cara Allah nak protect kita supaya tak jatuh sakit. Okay? Tapi kalau keluar, terpaksa keluar, kena hati-hati. Okay, Jema? Don't be sad, okay? I'm here with you. Jemer. Jemer. Jemer? I don't know which one. Jemer. Jemer? Jemer? Tiba pakai lipstick. Ya, yeah, betul. Tiba-tiba saya berperasan bibir saya kering. Bestnya kalau debu cinta dipersembahkan dalam orkestra yang gah dan hebat, insyaAllah. Kak Mish, Mak kirim salam. Waalaikumsalam, Mish Azhar. Kak Mish duduk mana sekarang? Duduk KL. Dulu saya duduk Selangor. Semoga one day kita dapat jumpa Kak. Yes, Jema. Jema ke Jemir? Pugas Beauty Fira. Kak Mish, semoga abadi. Cinta ini ku persembahkan setulus hati kasih kepadamu. Seandainya engkau mengerti, hanya kau yang ku miliki dalam hidupku. Kasih sayang ini semoga abadi, kan ku bawa sampai akhir nanti. Farah Sela Ghazali, wey, comel doa kata dia. Tak adalah comel dahi ni. Nak pergi mana dahi ni, dahi ni. Hai music kita. Cantik baju Misha. Oh, Misha katun-katun. Baju ni, baju anak buah akak, akak curi. Ambil, pakai buat reta. Banyak baju dia cantik-cantik, akak curi je. Suruh mak dia beli lain. Kak Mish nyanyi pakai head voice sekali please. Tadi? Tadi mix high tu pakai head voice lah. Kasih sayang ini tu semoga abadi, kan ku bawa sampai akhir nanti. Tapi akak dah, akak bukan fokus kepada head voice saja. Because kalau mengikut Cikgu Datuk Syafinas, kita kan, akak kan nyanyi pop. Jadi, mix lah, mix. Mix, maknanya head voice tu memang ada. Tapi, kita mix lah. Maknanya, biar dia fluid. Antara low, mid, high. Faham tak? Eh, lama tak pergi sekolah. You ni mengingatkan I pada Cikgu I lah. I miss her. I rindu nak kena marah dengan dia. Dulu kita macam, kena marah lagi, kena marah kan. Sebab lembab dalam sekolah. Tapi bila tak dapat pergi sekolah, kau rindukan cikgu kau tu. Dan kau barulah menghargainya momen-momen tu. Imanina Radia. Gotta go. Okay, adik. Take good care of yourself, okay? Thank you for the doa for me. Thank you. What is it? Kak. Hai. Kat mana tu? Dekat rumah. Sekejap, ada peminat kak? Ini dari mana? Kak Misha. Misha rumah. Hai Kak Mish. Siapa ni? Hai. Ini di mana ni?
Kat rumah je. Kat Tak rumah, habis rumah kat kat Roslan. mana? Kat rumah kat IG. JB. IG. Kita last tengok you masa show dengan arwah dekat JB, dekat Holiday Villa. Kat Malaysia ingat tak? Dekat Holiday Villa. Masa tu show apa entah eh, dengan Yayasan Warisan Johor. Oh, itu Dengan tahun arwah last year. Last year bulan berapa kat Malaysia tak ingat. Itu last year ke bulan last berapa eh? year? Last year. Last year Eh. bulan berapa tak ingat. Semua dah vaksin Cuba ke? Tanya. Kita tak vaksin lagi. Sorry. Belum. Hai, ingat lagi belalang tak? Kita sama-sama dalam Tun ni, Tun Mahathir Musical. Ya Allah, sekarang kenapa tercampak di Johor? Johor lah, KL serabut. Allah, don't say like that lah. Akak masih kat sini. Oh, beramai-ramai ni. Hah? Sihat ke? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Ha? Dah vaksin ke? Dah, first dose dah. First dose sudah. Tapi sebab kami kan vaksin AstraZeneca, jadi antara satu dose ke second dose tu dia lambatlah sikit. Faham. Kita ni duk update hari-hari ni. Tak dapat-dapat lagi. Yeah. Tapi katanya Johor nanti akan lebih laju kan sebab kerajaan betul, betul. Johor sendiri dapatkan vaksin untuk rakyat-rakyat dia semua. Betul, sebab before this memang register dekat KL, tapi end of May tu hari memang transfer pindah ke JB, so kena re-update. Kak Fish doakan semoga cepat-cepat okay, kita boleh nyanyi-nyanyi sama-sama balik. InsyaAllah. Okay, thank you Kak Fish. Buat masa sekarang ni bertahan semua tau, bertahan, kita sama-sama bertahan tau. Sure. InsyaAllah yes. Kita jaga kita. Yeah, kita jaga yes. kita. Okay, take care. Bye-bye. Yes. Yeah, Kak. Bye. Kak Isha, bye. Alalala. Dengan Kuala, bawa lepas mandi eh. Bye, dek. Bye, Kak Isha. Bukan kakak lah, nanti lah. Kak Isha, take care. You too, adik. Take care. Bye-bye, mak. Okay, Kak Misha. Take care. Bye. You too. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullah. Hai. Hai. Alamak. Hai, kat mana tu? Macam tengah kerja je? Tengah kerja tapi hari ni half day, kejap lagi nak balik dah. Kerja kat mana? Lah sibuk aku kan. Kerja kita makanan, so kena kerja jugalah. Kerja kat mana dek? Makanan. Kilang makanan? Buat inti. Inti? Inti apa? Roti. Ada inti coklat, kaya. Oh. Memang daripada first, memang tak tutup pun, memang kerja je. Wow, kiranya you ni frontliner lah. Yelah, bekerja dalam sektor yang tak boleh diberhentikan, you know. Kiranya you frontliner lah. Adik dah vaksin dah? Dah first dose dah. Minggu depan hari Jumaat, dose pula. Cepat. Sinovac. Sinovac laju kan. Akak jealous tau dia orang dapat laju-laju je. Sinovac, my anak buah dengan adik ipar dia memang laju. Macam akak dapat AstraZeneca, lama tunggu. Sembilan minggu. Kena tunggu. Sembilan minggu. Tadi kan baru
baru cakap one day nanti boleh jumpa Kak Miss. Kali Kak Miss approve. Adik. Yeah, I nampak you request. So macam oh, okay lah, siapa ni, siapa ni, siapa ni. Kak Miss, so, riwayat cinta. Riwayat cinta. Oh, riwayat favorite cinta. Ingat tak? Kalau you favorite, you nyanyi dulu chorus. I nak tahu you ingat ke tak? Chorus? Ha. Alah, Kak Amis lah dulu. Alah, tak nak. Kita tak nak. Kita macam bagi senang-senang macam tu. Macam macam payung senang-senang je. Tak nak senang-senang. So, you nyanyi dulu sikit. Eh, suami awak ada dalam ni. Suami awak. Mana? Tu, JHC. Okay, cepat. Sekarang buktikan pada dia suara awak sedap. Nyanyi sikit. Ya Allah. Jangan merah-merah dah muka. Cepat, cepat, cepat. Segera. Aku tak boleh ingat chorus. Kena start daripada mula. Okay, boleh, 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 boleh. Nyanyilah. Okay. Gerhana yang melanda seluruh alam semesta, dunia gelap sunyi tanpa cahaya. Begitulah hatiku terasa. Okay, Kak Mi, silakan. Lepas tu apa? Lepas tu, akan sambung ke chorus lagi. Kemana hilangnya keindahan yang ingin ku tambah, diselimut rasa sepi keseorangan. Dimpi tak ingat. Kebukaan. Teng, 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 teng. Lepas tu sentuh yang pertama bagaikan merdu menyiram asmara. Tapi itu hanyalah kepalsuan. Tersingkir aku di dalam hayalan. Perlukah aku bercinta? Lepas tu? Saya hidup berteman air mata. Biarkan saja aku bersendiri. Usah kau memandang wajahku lagi. Bestnya. Sedaplah suara awak. Eh, suara macam ni kalau akak buat konsert kena datang tau, boleh jadi boleh jadi penyanyi latar kat belakang. Thank you, Kak Mish. Adik kerja kat mana? Which area? Dekat area Selayang. Oh, Selayang. Tapi stay safe, okay. Mesti jaga SOP and what not. Walaupun kita dah divaksin kan, kita tetap nak kena jaga SOP. Lebih baik macam akak borak dengan doktor-doktor tu lah. Dia kata, the best is anggap je semua orang ada ada COVID. Jadi kita akan betul-betul disiplin lah. Tak boleh berbual dengan orang yang kita tak tahu background kesihatan dia orang pergi mana, apa benda semua kan? Betul. Ya, ada lagi ke suami dia kat sini? Betul lah. So, isteri awak ni suara sedap lah. Okay, Kak Amish. Kak Amish bye-bye, okay? Kak Amish pun. Akak doakan semoga kita semua akan bebas satu hari nanti. Okay, Kak Amish. Okay, take care, adik. Okay, bye. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam. Bye. Adik-beradik dia pandai nyanyi, kakak. Baik. Nanti konsert akak suruh awak pergi, dia pergi, adik-beradik dia pun pergi. Hai.
Kenapa awak sorokkan saya bawah meja? Tengah cas. Alamak. Kenapa tadi keras pula? Kat mana ni? Tempat kerja. Kat tempat kerja. Awak apa dia? Chef ke? Macam baju chef je? Apa tu? Yakult. Betul ke? Yakult. Yakult. Oh, tengah kerja. Kenapa? Kenapa awak kena sorok-sorok telefon ni bawah meja? Lah lah, tak nampak semua dah. Bos lalu. Bos ada kat ni. Bos ada. Oh, bos ada. Oh, bos ada. Okey. Alah. Adik, jaga diri baik-baik, okey? Ataupun Kak Mish. Tak, aku pun sampai macam-macam tu tau nak cakap dengan kau ni, dek. Itu bawah benda ni bawah. Benda ni bawah ni. Hai! Ya Allah. Jaga diri baik-baik, okey? Kerja elok-elok tau. Ya ke? Apa tajuk-tajuk lagu kita? Tiga lagu bagi. Semoga abadi, Adam dan Hawa. Asal lagi? Bila terima kasih. Terima kasih adik. Jaga diri baik-baik, okey? Sudah, jangan live lama-lama, nanti bos marah. Tak apa, boleh. Untuk kami semua boleh. Kami untuk kami sikit. Semua boleh. Ah? Nyanyilah sikit. Oh, lagu apa? Lagu apa? Lagu apa? Lagu sampai bila sampai tadi bila awak nyanyi? Awak nyanyi dulu. Ya macam comel pula kat Mish ni. Astagfirullahalazim. Cepat awak nyanyi dulu, awak nyanyi. Kalau awak tak nak nyanyi, saya pun tak nak. Saya nak buat tak tahu je. Ya Allah, janganlah macam ni Kak Mish. Cepatlah, Kak Mish nyanyi sikit. Kak Mish mentor saya. Lepas Kak Mish, baru saya masuk. Oh ya ke? Sampai bila harus ku bertanya, firasat hati yang terus membisu. Lagi? Alah, dia tipu lah. Kena tipu lah hari ni. Kena tipu lah. Dia kata dia minat kita. Okay, lah. Lepas okay, tu okay. Saya masuk. Saya ambil sampai bila. Okay, lepas tu? Saya mula dulu eh. Okay, boleh? Sampai bila harus ku bertanya, firasat hatimu yang terus membisu. Oh, awak tu kaki. Segala dendamku kini telah menjadi beban jiwa. Saat kau mencari pengganti cinta. Eh, awak umur berapa ah? Awak ni macam budak-budak lagi lah. Awak umur berapa? Cuba Kak Mish, teka. Alah, muda lah. Kak Mish dah tua dah. Awak mesti muda dalam 20-an ni. Yelah, berapa? 20-an berapa? Kalau Kak 20... Mish, betul saya belanja Kak Mish Popia. 20 berapa ah? I don't know. 24? No? Salah. 26. Yes. 26. Officially. Oh, bila? Bila birthday? Officially. Bila birthday? Bulan 10. Bila birthday? 21. Oh, ya ke? Oh, akak harap masa tu nanti akak buat live ke apa ke, nanti boleh request kita nyanyi sama-sama lagi, okey? Boleh, insyaAllah. Sure.
InsyaAllah. Eh, kerja elok-elok tau. Okay, salam kat kawan-kawan tadi, okay? Okay, okay. Kamis, Kamis. Kalau Kamis, Telefon ni makin ke bawah-bawah meja lah. Hai. Kamis. Ni tengah break ke apa? Ha? Tengah break ke apa? Tengah break ke? Oh. Tadi awak nak cakap apa? Ni saya ada lah buat macam part-time buat popiah kalau Kak Mish apa? Siapa kalau kalau berbesar hati saya nak lah. Tadi kan jawab betul kan? Jawab apa? Jawab. Umur. Ah, lepas tu? Boleh. Oh, awak nak belanja saya makan ke? Tak payah saya buat bisnes kecil-kecil berjual popiah. Oh, popiah what? Frozen? Tak, popiah macam popiah cheese, popiah kacang hijau. Popiah kacang hijau? Eh, nanti nanti bagi IG akak pergi cuci mata. Tak ada. IG tak ada. Saya tak suka. Loh. Adik, sekarang ni orang nak niaga kena buat akaun IG, adik. Akak, akak kecil-kecil ha? Lah kak. Saya kerja. Eh, kecil-kecil lah lama jadi besar-besar. Tak apa, tak apa. Ni tak nak saya bagi je. Tak nak review pun. Akak makan je dah bagi family-family biasa. Okay, okay. InsyaAllah nanti. Nanti DM, okay? Okay, Kak. Eh, keras pula dia. Thank you so much. Yes, bye. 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 Salam. Hai. Dah tiga orang pula yang tu tak letak. Yang tu yang tu tak left. Hai Kamis. Dah. Hai. I didn't get your name. I just click on your name just like that. Saya Osh. Kamis, kita pernah borak. Kita pernah borak kejap masa lepas konsert Soul Sister. Serius? Ya. Oh. Mungkin tak kenal kot, tak cam tu. Alah, lagipun Soul Sisters was 2 years ago dah. Betul, 2 years ago. Rasa cepat je, 2 years tu hilang begitu sahaja adik selepas Soul Sisters tu. Betul lah. Ya, dengan tapi COVID ni. Betul lah malam tu, memang best gila lah. Thank you. I hope ada lagi kesempatan untuk kita berkonsert macam tu kan. InsyaAllah. Kalau ada memang benda... hmm? Kalau ada memang kita akan join lah kalau free. InsyaAllah. Osh tinggal kat mana Osh? Saya dekat Johor Bahru. Oh, so dari Johor pergi datang KL untuk Soul Sisters tu? Ya. Ya, biasa, biasa. Sebelum tu, kalau konsert Siti Sarah pun saya pergi. Konsert Siti Nohaliza pun saya ada pergi. Okay, rajin jugalah kalau free. Tapi betul, akak pun rindu benda-benda macam tu lah. Benda-benda yang macam kita pergi konsert orang, kita buat show semua kan. So, kita rindu dan immediate response tu kita suka. Bila kita nyanyi, orang tepuk tangan, orang tengok kita dari bawah, dia senyum kat kita. As a performer, benda-benda macam tu yang kita macam look forward sangat every time boleh perform. Masa tu saya duduk sebaris dengan Liza Hanim. Masa tu dekat je dalam selang berapa kursi je. Liza Hanim memang enjoy gila saya tengok masa tu. Macam wow. Betul. Sebab kita kita suka itulah, itulah benda-benda macam tu. Tu yang baru-baru ni akak buat dengan Imagi Band. Kita cover lagu supaya benda-benda macam tu bila kita dapat, bila kita buat dan kita dapat respon daripada fans, dia mengubatlah kerinduan kita untuk tak dapat buat show dengan layan peminat-peminat semua. Itulah. So Osh, Osh dah vaksin? Belum lagi, tak dapat-dapat. Serius lah. Tadi pun kawan dekat Johor pun cakap belum lagi. Maaf, betul lah. Tapi itulah, tunggu je lah. Ni pun dah 2 bulan lebih kat rumah ni, tak keluar rumah.
Sama lah kita. Sama. Kan apa nak buat. Tapi kalau itulah saja caranya untuk protect diri kita dari kena COVID-19 ni. Alhamdulillah itu je lah cara yang kita ada kan. Bersyukurlah. Betul, betul. So, Osh, you take care, okay? Mudah-mudahan kita dapat jumpa lagi dekat konsert. Lah, saya memang suka betul kat Misha daripada 2003. Memang follow. Oh. Misha, Siti Tara. Memang saya suka lah dua-dua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan satu hari nanti kita orang pun boleh nyanyi sama-sama lagi. For you, reunited with you again, okay? Saya pun suka nyanyi. Ya ke? Okay. Okay, try to sing. Try, try. Dua bulan di rumah, mari kita tengok asah vokal dia macam mana. Bagi-bagi cuba sikit eh. Okay. Seharum bunga yang menggoda, sekadar dipandang usah dipuja. Kau pasti tak percaya kasihku bukan untukmu sayang. Kita ambil Pak Misha pula. Boleh. Lagi? Nyanyi lah lagi. Kau sungguh kejam. Segan pula nyanyi. Alah, janganlah segan. Tapi memang suka lah. Osh, Osh buat lagi apa kat rumah? Are you a tutor? Saya sambil buat kerja lah. Saya teacher, cikgu. Betul. Yeah, I can see that. I cakap, kat belakang tu nampak macam ada whiteboard tu. Are you a tutor? Lebih tepat saya pensyarah sebenarnya. Saya mengajar kat UTM. UTM Johor Bahru. That's why lah I cakap, you need tutor ke? Ada whiteboard. Rupanya seorang pensyarah. Saya pun ada dalam set-set recording. Saya suka record. Saya ada mikrofon saya. Wow! I should have one. I baru belajar benda ni. Bila I kena record ni, nak kena beli benda tu. Kena beli. Saya beli dekat Shopee je. Dia punya absorber, lepas tu dia punya condenser mic. Kira kalau rakam dekat PC tu, sedap lah. Bunyi dia sedap. Kamish, semalam rakam untuk konsert konsert digital. I guna my phone je. And my friend ajar pakai this apps. Easy apa tah. Tapi banyak dah apps yang support untuk benda-benda macam ni kan, Osh. So, I hope. Tapi dia punya beza kalau kita record guna apps, dia macam ada si quality dia lah. Kalau kita record ke PC, kita guna software, dia lagi okay. Dia bunyi dia memang sedap lah. I know. Kamish kena belajar lagi benda tu. Tapi sebab kira macam emergency, nak kena buat immediately for the show itself. So I nak kena buat jugalah. So gunalah the phone je record. Baru je record. Untuk yang memudahkan menonton lah. Yeah, phone mudah je. So Osh, you all the best to you, okay? Aku tak miss kalau ada rezeki, kalau buat konsert lagi. Osh. Macam mana nak off ni? You just cross, I think, from... Tak pernah request pun. Ni first time request orang. You know. Kami pun tengah macam, okay lah, I feel like talking to them because... Boleh tak? Kamu nak pangkang? Kamu mana nak pangkang? Boleh ke tak? Ni ke? Cuba Kak Mish ke Kak Mish yang boleh buat? Kak Mish boleh. Okay. Osh, I can do it. I can do this. Okay. Hi Osh. Bye. Seronok pula kan boleh berbual. Remove dekat nama dia.
Tu kena naik ke atas tu kan. Akak pun tadi terkiar-kiar juga. Petik-petik-petik ah keluarlah. Jadi kepada yang belum vaksin, belum dapat notification MySejahtera, teruskan untuk update your MySejahtera. And then kepada anda yang akan menerima vaksin, patuhilah temu janji. Jangan lupa sekarang ni boleh record. Lepas tu masa suntik, takut ke, acana ke, demi kepuasan sendiri supaya tidak noya, cucuk angin ke, cucuk vaksin ke. Jadi adik kena tengok. Okey, sebelum dia cucuk, tengok dulu dekat syringe tu. Sekali lagi akak ulang. Tak tahu berapa kali dah aku ulang. AstraZeneca 0.5 ml, Sinovac dan juga Pfizer 0.3 ml. Dekat syringe tu dan disuntik ke bahu. Tunjuk lagi, minta, "Doktor, saya nak tengok syringe tu kosong ke tak?" Sebab saya, kalau saya tengok tak kosong, cucuklah lagi, bagi masuk. Kan? kalau dah kosong, okey, saya tak noya. Balik boleh tidur, boleh rehat. Tak ada dah kekusutan di minda. Sebab kadang-kadang the drama that comes along akan membuatkan kita akan rasa macam noya lah. Macam berfikir-fikir kan. Tadi cucuk tak tengok, alamak, kenapa, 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 kenapa. Benda-benda macam tu kalau boleh kita elakkan. Dan dengan cerita dah boleh rakam kan. So untuk kepuasan sendiri, kenang-kenangan, tunjuk ke kawan-kawan, dah boleh dah. Kalau dia tak bagi pun, make sure you buat all the checklist yang Kak Mish cakap tadi, okay? Supaya tidak noya. Dan kalau boleh, the 3 days after the vaccine, jangan buat kerja berat, dia orang kata, kan? Noya tu apa, Kak? Noya tu macam kau fikir yang bukan-bukan. Worry-worry. English says, worry-worry. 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 No worry-worry. Okay. So, do not noya-noya. Do not panic-panic. Okay, sekarang ni too much in... banyak berita yang ada di luar sana. Pilih-pilihlah apa yang nak mendengar dan pilihlah juga apa perkataan yang baik untuk diucapkan. Ada perkara pendapat yang kalau diucapkan akan memberi akan membawa kepada yang tak baik pada kita. Jadi kita simpan. Okay? Kita simpan. Kalau kata kita cakap yang akan datang balik ke kita itu adalah negatif, kita quiet. Okay, quiet. Macam mana quiet akak cakap tadi? Quiet. Quiet. Don't say a thing. Okay, satu. Kemudian, kalau orang bergaduh, engkau di pihak mana pun kau tetap tidak dapat apa-apa. Mungkin dapat dosa kering kalau kau cakap apa-apa lagi. Sebab tak ada kena-mengena dengan kau. Jadi, pilih untuk quiet. Quiet lagi. Quiet. Tengok je. Oh, macam tengok tenis tu. Quiet. Quiet. Quiet, jangan tambah-tambah. Okay? Tambah. Tambahkan takut sebab aib. Tambahkan aib kau terkeluar juga. Jadi baik kau quiet. Okay? So, letih lah buat macam ni. Letih lah nak bagi peringatan tapi nak suruh kelakar juga at the same time. So, people, quiet. Okay? Tengok, tengok, tengok. Penting ke tak penting? Tak payah tengok. Tak penting? No, don't want to see. Don't want to see. Ah, macam tu. Okay? Just take care of yourself. Take care of your mental health. Take care of your heart. Okay? It has to be purified every day. Purify. Kalau kau pakai air purifier pun tak boleh. Hati ni tak boleh. Hati ni akan gelap, hitam, bau tak cantik bila kau tengok dan bercakap benda yang tidak baik. Ha, nampak? Anak murid air pun dah sokong air dah. Okay? So, tak bagus. Tutup. Tutup. Kalau kawan nak cerita benda-benda tak best, tak nak dengar. Blablabla. Tak nak dengar, okay? Kalau depan mata buruk, tutup. Tutup. Tak payah tengok, okay? So, take good care of yourself. I love you all. I hope that one day kita akan boleh live macam ni lagi.
Dan ada konsert live ke apa ke lepas ni? Eh, konsert live dah. New Norm punya showcase ke apa, Kak Mish akan bagi tahu, okay? So, begitulah. Jangan berat-beratkan jiwa awak yang dah sedia ada berat sekarang ni, okay? Dengan memilih untuk mendengar, melihat dan bercakap tentang perkara yang lebih baik. Take good care. I love you. Mwah. Mwah. Mwah.